Temenggung Datuk Kanang Anak Langkau SP PGB PGBK bersarah 2 Mac 1945 3 Januari 2013 Kanang Anak Langkau ialah pahlawan dan askar Malaysia berasal daripada Komiti Dayak ataupun Iban di Sarawak Beliau merupakan regimen Ranger Diraja dan merupakan sarjan major regimen kepada 8 ranger dalam angkatan tentera Malaysia Kandang dianugerahkan dengan pingat-pingat Panglima gagah berani dan seri pahlawan gagah perkasa oleh Yang di-Pertuan Agong Ahmad Syah pada 3 Jun 1981. Dilahirkan di Julau, Sarawak, Kandang menyertai perikmatan Ranger Sarawak sebagai pengesan jejak Iban pada 21 April 1962. Beliau diserap ke Ranger Malaysia apabila Persekutuan Malaysia diistiharkan pada 16 September 1963. Kanang bersara dari perkhidmatan pada tahun 1986 selepas 21 tahun berkhidmat. Beliau mengakhiri perkhidmatannya sebagai pegawai Waran 1 pada awal pagi 3 Januari 2013. Beliau dikejarkan ke Hospital Umum Sarawak selepas mengalami kesukaran bernafas dan pingsan di rumahnya. Beliau disahkan meninggal dunia pada jam 1:45 pagi. Kehidupan awal dan kerjaya dalam ketenteraan. Kanang anak langkau dilahirkan pada 2 Mac 1945 di Julau, Sarawak. Beliau memasuki perkhidmatan ketenteraan dengan tentera British sebagai ranger penjajak Iban. Menghadiri sekolah peperangan rimba di Ulu Tiram pada awal 1962. Kanang telah ditugaskan dalam pasukan komando 42 yang berkhidmat semasa pemberontakan Brunei dan semasa konfrontasi Indonesia-Malaysia. Beliau kemudiannya berkhidmat dengan Regimen Infanteri di Raja New Zealand. Beliau diserapkan ke Sarawak Ranger yang akhirnya menjadi sebahagian daripada Malaysia Ranger apabila Malaysia diisytiharkan sebagai negara persekutuan pada 16 September 1963. Kanang menyertai Sarawak Ranger sebagai penjejak Iban pada 21 April 1962. Beliau merupakan antara yang diambil oleh Bennett Jerome Sarawak Ranger kemudian menjadi sebahagian daripada tentera British dan kemudian diserap ke dalam rejimen Diraja Tentera Malaysia apabila pembentukan Malaysia pada 16 September 1963 antara Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sabah ketika itu Borneo Utara dan Sarawak dengan penyertaan Singapura kemudiannya Brunei memilih untuk tidak menyertai. Dalam operasi mengesan musuh di hutan Rizab Korbu pada 1 Jun 1979 kumpulan Sarjan Kanang menemui kem pelarian musuh sementara. Sarjan Kanang yang pada masa itu mewakili Batalion ke-8 Royal Rangers segera melancarkan serangan ke atas kem musuh yang bilangan an anggotanya jauh melebihi jumlah anggota pasukan Kanang. Dalam pertarungan sengit dengan musuh, dua anggota ranger mengalami cedera parah serta lima anggota musuh Durjana terbunuh. Kelengkapan dan peralatan musuh juga berjaya dirampas hasil dari kejayaan pertempuran itu. Sarjan Kanang Negerahi penghormatan kedua tertinggi iaitu pingat gagah berani oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Badingka Baginda yang di Perluan Agong. <tuh> Dalam satu lagi kejadian di Tanah Hitam Perak pada 8 Februari 1980, seorang askar terbunuh. Kanang mengetuai pelatun yang dihantar untuk menjejak musuh durjanah dan memusnahkan mereka. Selama 11 hari mereka mengesan musuh sehingga akhirnya berjaya menemui dan menewaskan pasukan musuh yang jauh lebih besar di ladang kinding Sungai Siput, Perak. Kayubaan, Kanang serta pasukannya seringkali berjaya melumpuhkan pergerakan musuh. Walaupun anggota komunis diketahui licik dan mahir dalam strategi hutan, pada masa itu juga komunis diketahui begitu arif dengan kawasan berbukit dan sangat mahir dalam penyembunyian hasil pengalaman bertahun-tahun bertempur dengan lawan penjajah. Namun kerana keberanian kanang dan kemahiran mengesannya, Ranger berjaya menewaskan musuh Durjana. Sejak kematian seorang tentera setuk sebelas hari, beliau berjaya mengesan dan mengenal pasti laluan sebenar musuh melarikan diri. Pada petang 19 Februari 1980, pada sekitar jam 3 petang, selepas melakukan tinjauan dengan berhati-hati dan berhati-hati, Platonya berjaya menganggarkan lokasi musuh yang terletak tidak jauh dari lokasi mereka. Sebenarnya mereka berada di dalam lokasi musuh kerana mereka berada di kaki bukit. Mereka hanya menyedari bahawa mereka berada di dalam lokasi musuh apabila mereka menemui kod komunikasi dari lokasi penjaga musuh. Kod ini berjalan dari lokasi penjaga kepada kekuatan utama musuh. Kod ini biasanya dilekatkan pada belukar kecil atau tin kosong yang membuat bunyi apabila ditarik. Dengan cara ini pasukan utama dapat dimaklumkan oleh pegawai ketika musuh mendekati Pada ketika itu, Sarjan Kanang dan kira-kira 8 meter dari lokasi penyegang musuh menyedari ini Beliau melancarkan serangan ke arah kanang dengan menembak ke arah kanan musuh bersama dengan pelaturnya Selepas melancarkan serangan ke kanan, ia tiba-tiba melanda semua orang bahawa pasukan utama musuh berada di sebelah kiri Di bawah cerun bukit Tanpa kehilangan deria, beliau menukar arah api ke kiri pada masa yang sama mengubah arah serangan ke kiri. Mereka dibajak ke dalam musuh tetapi pasukan besar musuh berjaya melarikan diri. Platon dan Kanang berjaya menangkap lima pemberontak komunis pada hari itu. Walaupun dengan kejayaan itu mereka sedih kerana kehilangan salah satu kumpulan mereka yang terbunuh dan satu lagi cedera parah. Walaupun cuba menyelamatkan rakan-rakannya yang cedera, Sarjan Kandang sendiri berulang kali ditembak. Beliau mengambil tiga pusingan dari musuh ke dalam tubuhnya. Kehendak untuk hidup dan berjuang hari yang lain adalah kuat. Beliau berada dalam koma selama dua bulan di hospital tetapi pulih dan kembali aktif. Ibunya yang lain berkata, Kandang mati tetapi hidup lagi. Seruan Pertempuran Serangan pertempuran kanang agi hidup agi ngelabat selagi hidup selagi berjuang mengilma, mengilhami pasukannya dan tentera lain untuk bertempur dengan kematian dalam pertahanan negara. Adalah dipercayai di kalangan orang-orang Iban bahawa lawan perang ini berasal dari pahlawan Iban yang terkenal dengan nama Libau ataupun Rentap yang bertempur dengan Raja Sarawak, James Brock di Bukit Skrang dan Sadok. Menyusuli kematian seorang askar di kawasan Sarawak, Tanah hitam perak akibat serangan oleh pihak komunis pada 18 Februari 1980, pelatun persihkan pertempuran unit dalam rinja di Raja Batalan ke-8 di bawah pimpinan Kanang ditugaskan untuk mencari-cari dan memusnahkan kumpulan komunis. Mereka menjejaki pihak musuh selama 11 hari. Rupa bumi yang sudah biasa kepada pihak musuh pada sekitar 15.00 waktu petang 19 Februari 1980. Platonia dapat menganggar kedudukan pihak musuh yang berhampiran. Bagaimanapun mereka kemudian menyedari bahawa mereka telah membuat kesilapan dan telah memasuki kawasan pihak musuh apabila mereka menjumpai tali pintal komunikasi yang menghubungkan tempat terpencil sentri dengan pasukan utama pihak musuh. Beliau hampir menemui ajal selepas peluru musuh mengenai jantung merosakkan satu buah pinggangnya terburai usus perut dan terlantar di hospital selama 14 bulan. Oleh itu, beliau mengecam Mat Sabu yang mengangkat pemberontak komunis sebagai hero tragedi Bukit Kepung. Untuk keberaniannya, Kandang telah dianugerahi dua penghargaan tertinggi Sri Pahlawan Perkasa SP dan Panglima Gagal Berani PGB oleh Yang Mulia Raja di Pertuan Agong Sultan Ahmad Shah pada Jun 1981 Beliau bersara sebagai pegawai waran satu di beliau OI selepas berkhidmat tentera selama lebih daripada 21 tahun. Buku yang bertajuk Kanang, cerita seorang pahlawan ditulis mengenai perkhidmatan ketenteraannya dan digunakan sebagai buku teks kesasteraan di Sekolah Menengah Kebangsaan Malaysia. Sebelum Kanang, Awang anak Raiweng yang merupakan pengakap Iban dari Sarawak di Borneo memenangi Judge Cross untuk keberanian seperti yang dicatatkan di London Gazette pada 20 Oktober 1951. Satu-satunya rakyat Sarawak yang dianugerahkan dengan anugerah tertinggi Gallantry British, Raja Judge mengurniakan veteran berusia 83 tahun dari Nangga Skrang Sri Aman dengan Judge Cross pada 20 November 1951 sebagai paragrafan keberaniannya dalam memerangi kaum komunis dengan sendirinya selepas beliau dan empat anggota tentera British yang lain diserang hendap di Keluang Johor pada 27 Mei 1951 sila ambil perhatian Nangga sekarang adalah tempat asal pahlawan Iban terkenal iaitu Libau Rentap semasa era James Brock Kanang bersara selepas 21 tahun perkhidmatan sebagai pegawai waran pertama. Beliau merupakan temenggung Iban di Seri Aman. Tempat kediamannya, beliau telah dianugerahkan pegawai Bintang Sarawak pada 1987. Warga perang yang paling dihargai Malaysia, Kanang Anak Langkau dapat mati sebagai pengawal, sebagai perkhidmatan tenteranya. Membantu membebaskan Malaya dan kemudian Malaysia dari komunis tidak dihormati sebagai pahlawan harus hingga beliau dan beberapa pahlawan lain membuat bunyi yang mengeluh bahawa mereka telah diperlakukan lusuh oleh kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Sarawak. Sumbangan mereka tidak ditirap secara kewangan, bahkan satu sen dan kebajikan mereka tidak dijaga berbanding dengan ganjaran kewangan dan faedah lain yang diberikan kepada pemberontak komunis yang menyerah diri. Terdapat enam pemegang Seri Pahlawan SP Gagah Perkasa dari Sarawak dan dengan kematian kanang-anak rangkau, terdapat seorang pemegang SP dalam Sungai Ngalinu, Orang Ulu. Para pahlawan adalah 21 pemegang panglima gagah berani PGB dengan 16 orang yang selamat. Daripada jumlah itu terdapat 14 orang Iban, 1 Bidayu, 1 Kayan, 1 orang Melayu dan 2 pegawai tentera Cina.